So sekarang kita berada dekat Kizuna. So Kizuna ni tempat, kalau kau tengok Kizania, so Kizuna ni, yeah, cantik. Kizuna ni dia tempat yang kecil lah daripada Kizania, tapi mainan dia lebih kurang je. So kat sini kanak-kanak memang enjoy lah, dia boleh main macam-macam. Nak masuk, harga dia kalau hari weekdays RM18, tak termasuk stokin. So kalau korang nak datang, korang kena bawa stokin sendiri ataupun boleh beli dekat sini, RM5 satu stokin, tak silap. Okay, so kat sini macam-macam lah, ada miniature ataupun apa, tempat main-main. Macam ada hospital, kedai, kedai makan, lepas tu ada supermarket, lepas tu kat sana ada bomba, kat sana ada trampolin. Best lah, kat hujung sana ada yang apa, manjat-manjat, nampak tak kat hujung sana tu? Ha, dia ada tempat manjat-manjat. So kalau korang ada anak-anak atau cuti sekolah ni, memang best kalau bawa kat sini. Kalau tak nak orang ramai, datang pagi-pagi. So diorang pun happy. Kalau nak masuk Kizania, dah berapa puluh ringgit kan? So kat sini dia lebih murah. So jom kita tengok apa yang ada kat sini. Let's go. Okay, ambil roti. Ni roti. Okay, letak. Okay, ambil daging. Ni daging. Ni tak kabur gawak. Ah, buka dia, buka. Ah, letak. Kenapa isinya kat luar? Cheese kat luar. Kira berapa ringgit, cik? Berapa ringgit? 9. Ah, kira. Tambah roti. Wah, double layer. Dah siap. Makan. Banyaknya carrot. Okey, bayar. Awak ambil sayur apa? Nak masak apa ni? Alam ni nak yam. Okey, bayar penuh. Tom yam, sayur apa perlukan? Lagi? Okey, pandai.